Assalamualaikum ahli semua, apa khabar? Nama saya Smithy. Hari ini saya kat main game. Pada nak panggil Sony ESE. Yang by the way, saya sebenarnya dah dah lama nak main mode ni. Sebab dulu saya pakai komputer yang agak slow, so tak boleh main mode ni. Dan hari ni saya akan main mode ni. Dan saya tak tahu boleh main tempat semua lagu ke tidak, tengoklah. Okay, jom kita mulakan video ini, game ni sekarang juga. Okay, lawan Sonic. Wih, awal game ni tu kat sini. Okay, di sini ada Sonic yang menyeramkan LBF. Okay, ah, dia sejuk banyak sangat menukarkan. Oh, dia tukarkan microphone dia warna merah. Nampak betul. Okay, gelap sekali. Oh, okay. Too slow. X1. Alamak, lupa tukar tu. Oops, okay. Tadi saya lupa tukar keybind. Haa, dulu, okay. Okay, dah lama lah saya tak main mode ni. Mode ni berapa tahun ni? Satu tahun? Maybe, satu tahun kot. Okay. Ten, ten, ten. Putar lambat. Oh, tapi note laju, okay. Okay, mantap. Boleh slow, nanti laju aja. Nanti laju tak lama lagi. Okay. Oh, dapat good. Okay, ni boleh laju good. Yep. Okay, kita kena tekan note yang glitch tu supaya tak putar yang banyak. Maybe, saya tahu. Ah, mantap. Oh, jump sikit di situ. Oh, note pun bergerak sikit. Dia macam jadi ombak-ombak sikit. Okay. Dan satu lagi, dia punya auto dia punya combo. Dia punya combo tu, dia menghalang note. Rosak. Okay. Hop. Dah nak. Okay. I am good. Dah sangat. Oh. Uyuh, ada portal di mulut dia. Ada portal lah. Ten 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 ten. Ten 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 ten. Oh, lagging. Jangan jump sikit, jap. Ui, satu miss, takpe, takpe. Haha. Ui. Eh, sejikan tau. Tak ada lag ke? Mesti sebab lag. Saya tekan tau. Saya tekan. Balik. Oh, okay. Okay, Sonic dah marah. Oh, dia pecahkan mikrofon. Ui, dia nak tu. Dan dia kena serang. Dia kena... Oh my god. Sonic. Sonic. Oh. Macam ada pendinding. Yap. Eh? Pendinding tau. Oh, okey. Senyuman yang mengerikan. Aduh. Everything smile. That's creepiest. Apa cakap ni? Okey, you can run. You can run. Can you can? You can. English ni memang complicated sikit nak bercakap. Kalau can tu macam boleh. Kalau can tu tak boleh. Cuma beza ikan mati je. Yeah.
Okay, mantap. Saya macam lama nak main game Roblox. Saya tak tahulah bila nak main. Aduh, saya nak di kategori random tapi main. Ya, banyak main tu game World of Mystery lah apalah. Patutnya main game tu, game Aiman Sukri punya game tu. Game tu. Game apa tu? Game panjang YouTuber tu tapi dia cakap release bulan Februari. So, saya pilih game lain lah. Ha, itulah. Game. Game apa yang saya ingat lah. Game. Oh, game tu Sadako. Ha. Okay, ni saya ingat lagi. Ni lagu Sonic tau. Lagu Sonic original. Cuma tu lah yang ambil dalam ni. Pixel ni dia punya, okay, dia punya apa tu, offset dia okey lah. Why you little? Okay dah benut. Why you little? Little kalau little tu British, kalau little tu apa tu, US. Ah, ada beza sikit. Biasa kita tadi belajar British punya kan. Little, you little, why you little? Macam kita kat mountain lah. Saya tak cakap mountain, kat mountain. Biasa kita tadi belajar British punya English lah. British punya English. Okay. Tiga ratus. Okay, mantap. Harga lek lah. Okay. Tak tahu nak kelabu tu yang saya tiket tuan nyawa kot. Tak tahu. Saya ingat. Lama tak main. Okay. Quarter miss. Apa? You will die. Tak tengok. Tak tengok. Tak tengok. Okay. Okay, dia dah marah. Dia menjerit kan, glitch. Lepas tu lepas ni lagu. Yup, tengok lah. Oh, tiba tabel. Oh. Okay. Lagu ni 8 minit tau, jangan main-main. Okay, di perut ia ada tanda X. Ada potongan X. Keratan. Bukan potongan, keratan X. Okay. Okay. Oh, lupa. Lupa saya ke kiri. Saya boleh ke kiri. Okay. Miss. Miss.
Masa ada nak kelabu, nak kabur, bukan kelabu. Nak kabur tu buatkan saya terganggu, distract ah. Oi. Okay. Saya awak sangat ikan not biru tadi dan saya jadi saya fokus sekejap. Saya fokus tadi. Oh, alah hai. Tangan. Nak pula, nak kabur ni buat saya terganggu lah. Nak kabur ni buat saya di stretch. Ha. Dia tu. Dia mengganggu saya. Ha. Brah, 6 miss. 6 miss tu. Tak apa dah, 6 miss. Dia sebab ketegah dengan nak pula. Nak kabur tu. Nak kabur tak ada soket. Nak kabur tu susah lah kalau ada. Sebab dia nak buat setikan. Nak kabur tu nak buat saya macam nak tikan nak tu. Tapi sebenarnya tak boleh tikan je, tahu? Tak tikan lah, dia tak penting pun kalau tikan. Tapi otak saya nak tikan, itu pasal tu. Okay. Okay. Macam tu lah kita suka. Dia tiba-tiba tukar macam tu je. Dia gelap je. Okay. Okay. Kalau ada orang buat mood saya, dan dia buat cover saya nyanyi lagu ni, memang boleh lah sebab saya gelap je tu. Yep, ingat lagi lah. Ingat kelabu yang kelabu kabur ingat kabur yang tikan kan dia tikan saya tikan perlu tikan dia miss oh sangat ke tikan saya tahu miss lagi okay. Jangan pukul kejap.
Okay. Dah bunyi ke tak? Yap, ni dah. Lapan miss. Disebutkan satu lagi sebab nak dua nak kabuk. What? Okay. Lupa new ino extra. Yang saya main tu new story mode. Saya tengok YouTube. Sebab saya lupa. Okay, apa tu? Okay, lagu pertama yang saya akan main ialah 07 02. Okay. Yang tak dia? Bukan eh? Salah. Oh, 07 07. Apa yang salah? Saya awal sangat pause. Okay, lagu apa ni? Cycles. Oh my. Wow, banyak mata. Ice. Ada air, ada gigi. Gigi kuning tak gosok. Knuckles. Ha? Okay. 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 Uyuh, muka je. Muka yang kat ikon je. Ha. Oh, kasut yang hitam pun pasal. Kasut hitam. Black shoe. Okay. Salah. Ya, sini lagi. Gitu. Ini apa pasal jari? Ada finger. Finger flower. Okay, daunnya sebagai jari. Mata je. Mata. Okay. Kalah. Kosong miss. Okay, dapat ni lagu. Okay, 12 26. Okay, 12 26. Bam. Salah. Oh, 25. Ada. Salah, sorry. Okay, dah banyak ni lagu apa? Endless, nice. Dia punya style dia lain. Okay. Okay.
Di belakang tu ada banyak sangat Majin Sonic. Why? They so happy dan saya dapat good. Okay. Okay, happy new year. Happy new year. Walaupun ni mode ni dah satu tahun lepas. Okay. Ni okay lah. Yes. Lagunya sedap juga. Saya suka lagu ni. Dulu saya suka lagu ni. Masa 2022 eh. Tengok. Yap, nombor jadi biru. Nombor tukar jadi biru. Saya suka lagu ni dulu. Sebab sedap. Lagu ni bukan sedap. Okay, part ni. Part ni yang banyak eh. Hampir miss tadi sebab saya salah tekan lampu tak apa. Okey, ulang balik part banyak tu. Abang pun miss ni. Abang pun nak termiss. Tak apa, tak apa, tak apa. Mantap. Kosong miss. Sebab ini tak. Sebab ini tadi cat-cat yang susah. So ya, yeah, senang. Kita dapat lagu 666 banyak 6 atas. 6 gitu. 666 666 okay. Lagu apa eh? Hotels. Ready, set, go. Okay. Okay. Lagu rock. Lagu rock eh. Macam lagu rock ah. Dun tak dun. Okay. Okay, mantap. Rasa saya ingat lagi lah. Okay. Semua 3D oh, cik hebat. Oh, part ni. Oh, part ni gelap saja. Everything is dark. Kecuali you punya antena je. Antena je lampu je. Tengok lah. Macam ni ni nampak kita tu eh. Tengok. Okay. Oh. Okay, part tu. Empat ni memang kena fokus supaya tak termiss. Okay. Ni dah boleh santai sikit. Macam tak.
atau tidak kena. Nope, kena fokus. Kalau nyok macam tu bahaya. Kalau tersatikan. Okay. Alah, miss, tak apa. Nice. Walaupun satu miss, walaupun satu miss, saya teruskan saja. Saya bukan nak kosong miss sangat, saya cuma nak main lagu ni. Okay, mantap. Okay, dapat lagu apa eh? Tak, saya akan cari. 821 je kot. Sekejap, sabar saya try. 821. Oh, betul lah. Sebab saya tengok tu kualiti 1360. So, susah sikit lah nampak. Okay. Intruders. Macam berubah jadi Super Sonic. Wah. Oh, tak punya lag hebat tu. Pendek je. Okay. Oh. Oh, oh jadi sebut. Intruders. Ya. Naik ke atas. Miung. Okay. Tolong lah. Tempat ni memang tolong tak lag. Lagu lag teruk ni. Oh, okay. Okay. Oh. Saya spam. Oi. Okay. Okay. Too slow. Okay. Oh. Okay. Oh. Dia punya lag eh, buatkan susah. Ayah, macam dia ketikan note ni kalau lag eh. Okay. Okay. Oh. No it. Stop. Dunia start lagi. Okay. Dah mati sudah. Yeay. Ay, marah. Kena bekal dengan wallet. Kena bekal dengan wallet. Okay, lepas ni dah. Alah. 13. Okay.
Aku ni saya dah tahu lagu ni, saya tengok main saja. Okey. Dan macam lagu rasa Chaos sepanjang berat. Lagu Chaos dan tak ada tak nama. Apa ni? Hacker nama lanjut lagu ni. Okey. Oh, lag. Okay. Okay. Ah, okay. Oh, I get. Okay. Te Okay. Oh. Oh. Wow. Uyo. Uyo. Pan ye makan kerja panjang eh. makan kerja panjang terus tinggi. Oh my god. Jackson. Wah. Okay. Okay. Did. Sekejap eh. Okay. Ya, kalau Jackson masuk juga hanya matahari. Okay. Malah. Saya ingat tidak.
Ui, buat pasal ada apa, Tales. Ah, Tales dulu. Okay, apa lagi? Ada lagi ke atau dah habis tak tahu? Let me check. Oh, okay. Jadi, kena kat sini. Salah. Sama-sama-sama di sini. Ke sini atau? Yup. Okay, jadi kena up, up, down, down, left, right, left, right, to enter. Maybe jadi ke tidak, saya tak tahulah. Yep. Milk. Okay. This is a certified hood clan. Okay. Okay. Oh my god, apa tu? Oop, alamak, miss. Wow. Ay, punch bomb. Offset je. Offset tak betul. Offset je tak betul. Perhatikan. Oh, lagu ni. Oh, tapi tak perlu. Bagi. Jangan tahu-tahu lah. Jangan tahu. Jangan tahu diam. Tadi. Okay. Aduh, dah offset je tak betul. Offset je tak betul. Okay. Oh. Lagu-lagu. Cari lagu melodi mahal. Saya tak tahu sebab. Kena dengar macam macam dengar. Oh, lagu tu endless. Spongebob. 10 miss. Ha? Huh? Alah, kosong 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 ternyata. Kosong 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 kosong. Nah, ini kosong. Ha? Huh? Wow, laju kau. Okay. Ini lajunya. Mak ni lajunya. Eh, satu batas.
Mimik. Oke. Oke. Laju nih. Laju. Oke. Oke. Dumis. Dumis. Miss. Oke, oke, oke. Oke. Ini kan jimut ya, apa ya? Gerimut. Kita tahu lah. Oke. Oke, rasa itu lagu terakhir. Maybe nanti juga itu lagu terakhir. Dan, ya. Ini lagu terakhir. Yep, ini saja. Ini lagu terakhir. So, itu saja. Okay, itu saja video kita untuk hari ini. Adakah best tengok saya main mod ni walaupun mod ni dah 1 tahun. Tapi saya nak cuba nak main, nak cuba dapat saya lama sangat nak cuba main game mod ni, cuma dulu saya tak dapat main disebabkan lag. Sekarang ni saya dapat main walaupun lagu Chaos tu lag juga. Okay. Apa lagi eh? Okay, thanks for watching cuma semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kalau kurang ke apa ke, boleh komen. Dan saya Smithy, kita jumpa lagi. Bye.